Okey, Assalamualaikum, selamat malam. Ni banyak kes sebenarnya. Benda simple je, tapi silap workshop. Ada orang kata kena angkat head atau macam-macam part kena tukar. Okey, untuk enjin m271 tiba-tiba kereta korang semput tiba-tiba dia, contoh dia jadi macam dia jadi macam ni, macam misfire, macam tak cukup piston. First, orang dengar dulu kat mana bocor dia punya vacuum. Ni under power. Kebiasaan. Okey, aku dah buka. Sebab yang ni aku dah pakai cable tie. Kebiasaan pipe ni, pipe ni tercabut. Pipe ni tercabut, masak. Dia jadi macam misfire. Lepas tu korang check juga vacuum sebelah sini. Line ni paling utama, rajin pecah. Ni rajin crack. Ni kalau bocor pun sama. Kalau bocor pun sama juga. Dia akan jadi macam misfire, under power. So sebelum korang pergi workshop ataupun kena tengah jalan ke, check dulu pipe vacuum ni. Biasa yang kat sini, pipe vacuum ni, pasal daripada sini jadi dekat korang punya kompresor. Okey, harap video ni dapat membantu.